Api. Api. Logik tak, ya. Ora lek diubur-ubur kae iki. Anyel anine rene kok. Apik. Apik. Ayang. Layangan. Ayam. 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 Wah, jauh banget ya, Pak. Apa madun barang? Madun. Oh, saya tidak tiba. Ayam. Ayam. Ayangan. Ayam. Ayam. Naga. Hah? Aduh, sangat ya. Ayam, ayam. Layangan. Ayam. Hah? Yo. Ayam. Hah?